Kos jangkitan? Kat Malaysia. Kos jangkitan kat Malaysia? Tengok, aku dah kata kat semua staff apa dia tahuan am, ya? Sila tukar! Which of the following disease are related to coronavirus? A. H1N1 and MERS. B. MERS and SARS. C. H1N1 and SARS. D. Spanish flu. Okay, fikir baik-baik. Sebut je terus. Itulah jawapan ni. Kena dengar D lah, Spanish flu. Ted, aku dah kata tak semua orang tahu. Walaupun staff tekom ni budak degree. Doesn't mean diorang berpengetahuan am, ya. Jawapan dia... Oh, okay, mari kita try. Cuba dia, kita cuba dia. Aduh. Which of the following disease are related to coronavirus? A. H1N1 and MERS. B. MERS and SARS. C. H1N1 MERS and SARS. D. Spanish flu. MERS and SARS. Kan, kan dah. Ini scam tu. Tahu kan? Bukanlah. Bukan dengan dia pun. Pernah baca kat paper. Ini staff tekom yang berpengetahuan. Alhamdulillah. So kita bagi dulu lah. Tapi jangan. Kasih. Oh, dah ya. Okay, thank you. Yang ni kena makan on the spot. Aduh. Korang saja yang tukar soalan last minute kan. Masa manis? Manis lah. Okay, dah. Coronavirus. A. Due to their round shape. B. Due to their leaf-like projection. C. Due to their surface structure. D. Due to their crown-like projection. Okay, fikir baik-baik. Sebut je itu jawapan dia. Dia tak tahu soalan dia apa. Yang last tu kot. Yang last D. Jakit so, tak tukar. Ke yang A tu? Alah, tak tahulah. Cepat. A few moments later. A tu je lah kot. A lah kot. Apa? A. So, jawapan yang sebetulnya adalah D. Alah, jawapan yang pilih. First. Alah, dah pilih tadi. Okay, thank you. Wih, cetak masam. Nice. Oh, dia mula-mula manis ke? Which of this is not listed by the WHO as the symptom of coronavirus? A. Fever. B. Dry cough. C. Blurred vision. D. Nasal congestion. Ah, D. Member jawab D. So, jawapan. Betul lah D. Yelah, sabarlah otak nak bagi tahu. Member nervous nampaknya. So jawapan dia adalah obviously lah, C, blurry vision. Kena makan sekarang. Kejapnya. Aku dengar darah tau, blood. Tu blood. Oh. Tak masuk ke member dah sebut. Blur vision. Blur vision. Itulah pentingnya English education. Boleh kita retake balik tak? Retake balik.